Kalau ni sana pagi. Dulu pagi. Dah sekarang saya berada di Patani. Jalan menuju ke Songkla. So, hari ni kita menuju ke Kedah Cali. Jom kak kita tengok rap Malaysia nak rasai miso ataupun makanan di selatan Thailand. Jom kita ke Kedah Cali. Jom kita tengok apa yang menu istimewa. Jom. Terlebih berbeza sekali lagi. Dan hari ini kita menuju ke Kedah Bacali. Ini tokek. Bacali bukan nama asalnya adalah Amran. Merupakan di selatan Thailand ni lah. Dan beliau selepas habis S2 atau Master Sains Politik, beliau berhajat untuk membuka satu kedai makan lah. Restoran yang dihandle sendiri oleh Bacali. Badan hari ini telah terbuktilah beliau telah berjaya membina sebuah rangkaian perniagaan, iaitu kedai makan di sekitar di jalan menuju ke Songkla, iaitu di Kapondala. Dan hari ini kita dah rasa matan makanan Abang Charlie sendirilah. Memang senang ni dengan influencer di TikTok, dengan konten di TikTok, dengan masak-masak, dan akhirnya dia telah membawa kepada sebuah rangkaian perniagaan di sebelah laut ataupun sebelah sungai di Kapondala ni. Kepada rakyat Malaysia nak rasai matan masakan Abang Cali, boleh datang ke Cali Cafe di sebelah sini. InsyaAllah harga berpatutan, memang tempat yang selesa. Dan terima kasih kerana setia bersama kami Tara Bebek Packers, dan kita jumpa lagi di next video akan datang.